kepada pula dengan sahajinya. Saya makan pada saya dan Roger tuan saya. Saya nak menyerahkan kepada Sandy dan Asiro dan Roger. Rasa sejuk sangat di dalam ni, jadi saji takkan jaring. Sebab lah, sebab tu juga lah. Baik duduklah macam tu. Haa? Wow! Haiwan tu semua nak bermain juga ke? Eh.